Eres la tumbón, grep, grep. Tum, skr. A mí trap de wall, me. Tanga, tanga. Yeah, nice. Ay, bueno. Lol. Capaz que dice. Ya que ni. Lol. Hasta mi wall. Nari. Okay, yeah. Yo. Ame, bila kita terbukkan, kau pergi tangga, me. Lol. Tengok ada dia apa. Cepat. Sekejap, bagi laju dulu. Terus sini lah. Kau ambil, pergi tangga, me. Oh, nak RPG. Aduh.